بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا به وتوحيدا وأشهد أن محمدا عبده ورسوله Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallamah tasliman mazida amma ba'du Alhamdulillah muslimin dan muslimat, para jemaah Para pencinta ilmu Para pencinta Al-Quran Para pencinta sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, Para pencinta sirah Nabi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah syukur kita kepada Allah Azza wa Jalla pada pagi yang ceria ini Iaitulah pagi Sabtu 21 Rabi'ul Awal 1445 Bersamaan dengan 7 hari bulan 10 2023 Kita dapat mengadakan daurah ataupun perbincangan tentang Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tajuk daurah yang kita pilih pada kali ini ialah sebuah buku yang kecil nama dia Tahzibus Sirah An-Nabawiyah. Tahzib makna ringkasan. Orang tanya apa dia tahzib? Tahzib makna ringkasan. Terjemahan dia tu ringkasan pilihan yang lengkap daripada sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita belajar kitab ni dari kulit sampai ke kulit. Itu makna daurah kitab ini ditulis oleh al-imam al-hafiz an-nawawi Al gelaran dia Abu Zakaria nama dia Yahya bin Syaraf an-Nawawi dia lahir pada tahun 631 meninggal pada tahun 676 berapa umur dia 45 tahun meninggal dia tak tinggal zuriat sebab dia tak tak sempat kahwin tapi dia telah meninggalkan zuriat ilmu yang begitu besar sumbangannya. Kalau sebut Imam Nawawi kita cari dalam bab apa nak? Dalam bab tafsir ada bincang. Dalam bab hadis dia ada syarah hadis. Dalam bab fiqah, sangat masyhur dalam fiqah mazhab Syafi'i. Dalam bab akhlak, dalam bab tasawuf semua dia ada. Kita mengatakan Nawawi mausu'i, seorang tokoh yang uh, menghimpunkan banyak ilmu. Jadi oleh kerana tajuk kita ni bukan Nawawi, tajuk kita kita Nabi, jadi ana terus kepada uh, perbincangan kita. Uh, tengok muka surat II I, I tiga kali tu. Dalam muqaddimah sepatah kata penterjemah. Dia kata apa ni? Mulianya suatu pekerjaan itu sesuatu pekerjaan atau amalan itu apabila ianya berkait dengan ilmu yang mulia maka kita mengatakan mulianya majlis kita hari ini sebab apa sebab berkait dengan nabi yang mulia jadi bila kait dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka mulianya kita mulianya amalan kita tapi dengan syarat mulianya kita apabila kita ikut sunnah nabi sallallahu alaihi wasallam kalau cinta Nabi, tapi pergi buat benda yang Nabi tak suruh, pergi buat perkara yang dilarang oleh Nabi, kita mengatakan itu satu perkara yang bercanggah, tidak tepat. Fik sirah dan kepentingannya. Mengkaji sirah Rasulullah SAW itu bukanlah seperti kita mengkaji tokoh atau pemimpin biasa, yang biasanya sekadar kagum dan bermegah dengan ketokohan atau kepimpinannya. Tetapi ia mempunyai hubungan yang erat dengan persoalan yang jawapannya patut diketahui oleh setiap Muslim. Mengapa kita beriman kepada Allah? Mengapa kita percaya kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam? Mengapa kita beriman kepada kitab yang diwahyukan kepadanya? Mengapa kita berdakwah mengajak orang supaya beriman kepada Allah, beriman kepada Rasul, beriman seperti yang kita beriman? dan mengapa kita berjihad seperti jihadnya Nabi sallallahu alaihi wasallam mempelajari sirah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga bukan sekadar mengetahui peristiwa atau kejadian besar tarikh-tarikhnya atau dengan kata lain seperti mempelajari sirah sejarah biasa tujuan yang besar yang sebenar ialah untuk memahami tasawur itu bahasa Arab tulislah aku Arab tu tasawur mana gambaran Islam yang hakiki gambarannya manifestasinya daripada apa yang telah dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tujuan yang sebenar untuk apa ni gambaran yang hakiki daripada fizikal dan peribadi. Ada sebuah kitab nama dia Syama'ilun Nabi. Syama'ilun Nabi ni dia buat dua. Kita nak kenal fizikal Nabi, tinggi rendah, putih hitam, kurus ke gemuk apa yang dia suka apa makanan dia itu dia panggil syama'il syama'il yang besar lagi kita nak mengetahui akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada fizika dan peribadi Nabi sallallahu alaihi wasallam serta para sahabat yang mendampingi dan berjuang bersama baginda khususnya pada zaman pembentukan iman dan tuntutannya serta mengetahui bagaimana untuk memenuhi tuntutan-tuntutan tersebut dalam diri setiap individu, institusi rumah tangga, masyarakat dan negara. Setiap muslim yang mengaku mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mesti mengetahui secara jelas sirah perjuangan baginda sallallahu alaihi wasallam serta mengikuti segala suruhannya, meninggalkan segala larangannya serta mencontohi segala sunnahnya. Bukan seperti tokoh-tokoh lain yang cerita mereka disebut Atau didendangkan pada hari lahirnya Memuja umurnya Menyambut pertabalannya Atau kematiannya dengan laungan semata-mata Cinta kepada Nabi SAW juga bukanlah dizahirkan dengan perarakan Sorakan atau membentangkan slogan-slogan yang ditulis pada sepanduk-sepanduk Hari ini pula lebih dasar daripada itu Dia buat replika Untalah, patung-patung dibuat perarakan kononnya nak menyambut maulid nabi kita mengatakan haihat ini adalah satu penyelewengan yang dimasukkan ke dalam ajaran Islam yang tidak ditinggalkan oleh baginda nabi sallallahu alaihi wasallam muslim yang sebenar dengan rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu adalah dengan mengamalkan Islam yang tulen yang dibawa oleh baginda dari segenap sudut akidahnya ibadahnya dan akhlaknya serta muamalatnya bukanlah ajaran dan amalan tiruan dan dusta yang dibungkus dengan nama Islam. Maka apa yang dibaca dan didengar tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabatnya adalah semata-mata untuk memahami, mendekati dan menghayati sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam seluruh kitaran kehidupan sama ada semasa perang atau damai di dalam ilmu dan amal dan di dalam ibadah dan adat juga sebagai persediaan untuk kembali kepada Allah dengan hati yang sejahtera. Allahumma ja'alna ya Allah pada pagi ini kami berkumpul di sini di atas dasar mahabbatul rasul, mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka masukkanlah ke dalam hati kami, keluarga kami, pelajar-pelajar kami, orang yang berada bersama kami di alam nyata di alam maya ini mahabbatul rasul, mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan sepenuh dengan sebaiknya amin ya rabbal alamin jadi sekarang kita masuk ke muka surat yang pertama muka surat satu buka itu Ana tidak akan baca macam talaki kitab ni kalau baca hak ni tiga hari tiga malam tuan-tuan kena duduk sini tak khatam lagi tapi kita akan baca poin sekurang-kurangnya kita keluar daripada daurah kita ni kita tahu hayatun nabi sallallahu alaihi wasallam apa yang berlaku apa yang ada dan apa yang penting dalam kehidupan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Muka surat yang pertama fasal permulaan kalendar Islam. Pasal permulaan kalendar Islam ni Imam Nawawi dalam sebuah kitab nama apa kitab dia? Tahzibul Asma wal Lughat. Tengok di nota kaki tu. Tahzibul Asma wal Lughat ni Imam Nawawi tulis nama-nama tokoh ulama yang disebut dalam kitab fiqh mazhab Syafi'i dalam kitab Muhazzab. Kemudian sudah pasti orang yang pertama sekali yang ditulis siapa dia? Iaitulah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian dia tulislah nama-nama orang lain mengikut abjad, mengikut abjad. Mana mengikut uh, huruf. Tapi Nabi dia letak yang pertama walaupun huruf mim. Maka dalam dalam mukadimah kita dia sebut satu bab tentang sejarah umat Islam ini. Kata Nawawi, qala al-Imam nawawi rahimahullahu taala. Bermulanya kalender Islam dengan penghijrahan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari Makkah ke Madinah. Kalau orang tanya kita, bila ke tarikh Nabi kita hijrah? Ha, macam mana nak jawab? Tarikh hijrah bila? Apa dia boleh jawab ni? Boleh hadiah pula. Ha. Jawabnya satu hijrah lah. Tahun pertama hijrah tu tarikh hijrah. Ha, cuma kita kena ingat dari sudut tarikh dia. Ha, tarikh dia nya berapa hari bulan dari sudut bulan Masihi. Baik, kita tengok sini. Perkara ini disepakati oleh para ulama. Pelopornya ialah Sayyidina Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu pada tahun 17 Hijri. Bila mari surat Sayyidina Umar Pada bulan Syaban Engkau kena hantar laporan Contohnya Bola pada bulan -bula Syawal kena pergi sini Jadi sahabat dia Gabenor-gabenor dia pening Tahu mana Bulan Syaban berulang setiap tahun Tapi tahu mana Maka ketika itulah Sayyidina Umar radhiyallahu anhu Bermusyarak Nak letak tahu mana Kita nak pilih Ada kata kita mula daripada tarikh kelahiran Nabi Umar kata agama kita ni bukan agama nostalgia sebagaimana tahun kelahiran Masihi Nabi Isa ambil tahun ni tahun ni akhir sekali dicadangkan kepada Sayyid Omar kita mula dengan tahun Hijri tahun Hijrah yang pertama maka Sayyid Omar setuju Umar mengatakan al hijratu tufarriqu al haqqi wal batil hijrah telah memisahkan di antara hak dan batil maka dijadilah tahun hijrah nabi sebagai tahun yang pertama takwim umat Islam dan bulan Muharram sebagai bulan satu buka, Kalau nak kira hijrah Nabi Bukan bulan Muharram Nabi hijrah pada akhir safar Dia sampai masuk Madinah 12 Rabiul Awal Kita akan tengok nanti Tulisan ini menghimpunkan Beberapa peristiwa yang masyur Dalam setiap tahun hijrah Sehingga tahun kewafatan Nabi Sallallahu alaihi wasallam Mengikut tartib Tuan-tuan ya, dan puan-puan Kita tengok satu-satu ikut tahun Lepas pada ni kita nak test nak tengok berapa orang yang ingat dalam masa 10 tahun nabi kita sallallahu alaihi wasallam berada di Madinah. Nah, jangan lari. Ramu kata kita balik tengah jalan Ustaz. Nak tanya dia pula dah. Nah. Kalau tak tanya dia tak tahu. Bila tanya baru kita tahu. Baik. Tahun yang pertama Hijrah. Dia panggil tahun yang pertama Hijrah apa yang berlaku kepada nabi sallallahu alaihi wasallam Tahun yang pertama tulis itu. Tambah sikit atas. Ini kita kena tambah. Tak ada masalah. Dia panggil taklik. Tahun yang pertama peristiwa yang paling besar sekali iaitu lah hijrah. Hijrah tulis. Ramai orang bila kita tanya tuan-tuan dan puan-puan apakah peristiwa yang besar yang berlaku dalam tahun yang pertama hijrah? Jarang orang jawab hijrah. Sedekat hijrah itu yang lah, paling besar aja, jarahnya. Betul tak? Yang besar adalah jarah ni apa dia? Hijrah. Maka kita mengatakan hijrah itu yang besar. Jadi tulis itu tahu yang pertama peristiwa besar yang berlaku hijrah. Kemudian Nabi sallallahu membina masjidnya. Kalau nak tambah lagi boleh, membina Masjid Quba. Kemudian bina Masjid Quba dulu. Nabi sallallahu sampai di Quba, dia bina Masjid Quba. Kemudian baru dia berjalan masuk Madinah, dia bina masjid Madinah. Dan rumah. Rumah Nabi dia tak panggil rumah, dia panggil hujurat. Tulis itu, hujurat mana bilik-bilik je. Tak ada rumah. Kalau kata Nabi kita ada rumah lah banglo dia berapa bilik, kita kata tak ada rumah. Nabi kita tak ada rumah, yang dia adanya hujurat, apa amanah hujurat ada bilik. Bilik dia nya ni ana dah tulis cerita bilik ni hujurat nabi dalam sebuah kitab yang masyhur Nota kita ni, tidaklah kitab Nama dia Madinah Munawwarah Kelabian Sejarah Jadi tuan-tuan ambil kitab ni Dalam ni detail Tentang bilik, dia panggil hujratun Nabi SAW Ataupun dia panggil bilik-bilik rumah Nabi Dia tak ada rumah, dia ada bilik Jadi bilik dia tu, sebab isteri dia ramai Dia buat bilik Sekeliling Masjid Nabi Ada plan dia, ada peta dalam Dalam buku kita ni, insyaAllah Baik Kemudian persaudaraan di antara muhajiri dan ansar. Dia panggil al-ikha. Al-ikha Nabi kita mempersaudarakan orang muhajiri dengan orang ansar. Kenapa? Sebab orang muhajiri tak ada rumah. Dia mari daripada Mekah. Sapa Madinah tak tahu nak gimana. Maka Nabi ambil orang Madinah mempersaudarakan dengan muhajiri. Mu dua beradik. Salman contohnya dengan Abu Darda. Dua beradik. Jadi Salman boleh pergi duduk rumah Abu Darda. Amrah bin Auf dengan Saad. Nabi kita akan pilih orang yang sesuai. Ibnu Auf ni tokoh Kopra dia letak juga dengan orang Kopra di Madinah. Barulah dia panggil baru boleh buka tajuk. Kita ni kalau letak kena lain nak nak buah payah dak. Kita minat benda lain, dia minat benda lain susah. Jadi letak orang orang satu satu kepala kata orang. Jadi kata dan pada peringkat awal Jadi dua beradik betul Saya ha, ingatlah sampai boleh mempusakai Lepas pada tu barulah tu ayat pusaka Tak boleh lagi lah Sebab masing-masing dah ada rumah Masing-masing dah ada kedudukan Kita mengatakan Alhamdulillah Baik uh, Yang keseterunya Abdullah bin Salam Siapa dia Abdullah bin Salam ni Pendeta Yahudi Inilah salah seorang daripada Yahudi yang jujur yang beramal dengan ilmunya yang tidak khianat kepada ilmu Abdullah bin Salam dia baca dalam kitab Taurah dia bahawa Nabi akhir zaman akan dibangkit oleh Allah Ta'ala di bumi yang banyak pokok tamar tanah dia hitam dia panggil Ardun Sabiqah hitam masin jadi dia cari siapa Madinah ah. bumi Madinah tu sama dengan apa yang ada dalam kitab Taurah ini secara kebetulan Kebetulan yang yang tidak dirancang Pagi tadi Kita tafsir ayat surah Al-Baqarah Yang menyebut tentang Kejahatan Yahudi Mengubah kitab Taurah Wailul lilladina yaktubuna Bi lah tu Tadi pagi tadi Nak Baca ya Fawailul lilladina yaktubuna al-kitab jadi ayat ni ada kaitan dengan cerita Yahudi. Pagi ni kita kata Masya Allah Abdullah bin Salam tokoh kalau kita nak kata ikon Yahudi yang jujur dia salah seorang daripadanya dia masuk Islam. Cerita dia panjang. Ana tak si panjang dah cerita kalau panjang tak habis kitab. Yang keserunya pensyariatan azan. Mana azan dilaungkan secara resminya. Ha, pasal pada awal dia nak raung tak boleh. Nya pukul di di Abu Jahal jadi pada itu baru bagi azan Tahun habis tahun yang pertama tahun yang kedua apakah peristiwa besar pada tahun yang kedua hijrah yaitulah peristiwa pertukaran arah kiblat ke Kaabah setelah 16 atau 17 bulan Nabi SAW mengadak ke Baitul Maqdis mengadak Baitul Maqdis ini awal lagi waktu di Mekah tak apa sebab Kaabah di sini, Baitul Maqdis sana. Nah, Nabi boleh duduk sini. Ngadak Kaabah, ngadap Baitul Maqdis. Bila sampai Madinah 150 darjah. Baitul Maqdis sana, Mekah sini. Kita duduk Mekah, duduk Madinah. Jadi kalau ngadap Baitul Maqdis membelakangi Kaabah. Maka Allah Taala cerita qad nara taqalluba wajhika fis sama. Allah Taala kata aku tengok muka ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam duk jenguk ke langit sebab menunggu wahyu Nabi nak pusing semula ke ke Kaabah. Dia tujuan ada ke Baitul Maqdis ni sebab nak jinakkan Yahudi. Yahudi ramai di Madinah. Allah nak jinakkan Yahudi kata, kiblat kita sama, Tuhan kita sama, cuma nabi berbeza, tak boleh ke awak ikut kita. Tapi dah 16 bulan keras kepala lagi. Fa walli wajhaka satral masjidil haram. Allah kata tukarlah muka kamu ke Baitullah. Maka nabi kita tukar panjang cerita ni kita tak usah cerita lah saya bagi rujukan kepada tuan-tuan sekali lagi cari dalam buku ni ada cerita Masjid Qiblatain Masjid Qiblatain ni peristiwa pertukaran Qiblat dari Mekah ke Madinah maaf dari Baitul Maqdis ke ke Mekah difardukan puasa bulan Ramadan selama sebulan mula-mula Nabi pergi tak ada lagi puasa dia belum difardukan maka Nabi kita s.a.w. suruh sahabat-sahabat puasa Uh, hari Ashura Hari Ashura mula-mula wajib Kemudian bila mari fardu Ramadan Ashura jadi sunat sampai hari sampai ke kiamat Yang ketiga difardukan zakat fitrah Yang keempat berlakunya Ghazwah Tanda ni pelajar Ghazwah ni peperangan besar Yang dihadiri oleh Nabi SAW Tengok ni muka surat 3 ada nota Nota nombor 4 dia panggil Ghazwah. Ghazwah ni peperangan besar yang dihadiri oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Satu lagi dia panggil Sariyah. Sariyah ataupun Saraya yakni Nabi hantar sahabat-sahabat. Biasanya kelompok kecil. 10 orang, 20 orang, mungkin 30 orang, itu dia panggil Sariyah. Ghazwah Badar berlaku pada tarikh tepat dia 17 Ramadan. Tanda itu. Semua pelajar kena ada pen, ada pensil. Sebab kita akan taklik sikit-sikit. 17 Ramadan berlakunya peperangan Badar. Ada setengah orang ni dia kata peliklah. Kenapa ditulis Badar Kubra? Betul tak? Badar Al-Kubra dengan kaf. Setengah orang ni dia tulis dengan Q. Badar Kubra. Ah tak ada Kubra tu Kobra ke? tu. Kubra maknanya badar besar sebab ada badar kecil. Badar kecil tak jadi peperangan yang peperangan yang Uh besar ni pada 17 Ramadan hari Jumaat ketika itulah berlaku peristiwa besar 70 sanadid Quraisy dibunuh 70 termasuklah bos besar dia mendiang Abu Jahal 70 orang okay. 70 lagi ditawan 70 lagi ditawan Pada pada bulan Syawal baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tinggal bersama dengan Sayyidah Aisyah mana Aisyah ni dia kahwin awal lagi. Kahwin awal lagi, Aisyah masih lagi kecil. Tidak boleh lagi duduk bersama. Kemudian bila, bila sudah cukup umur, balik sesuai sebagai isteri, barulah Nabi kita duduk bersama dengan Sayyidah Aisyah. Ya, cuma kontroversi umur Aisyah berapa Nabi kahwin, itu cerita lain. Hari ini kita nak baca sejarah. Yang seterusnya, tahun yang kedua berlakunya perkahwinan Sayyidina Ali dan Sayyidah Fatimah radhiyallahu anhuma gambar hak ada bawah tu dia panggil gambar masjid nabi sallallahu alaihi wasallam kotak-kotak belakang tu itu dia panggil hujurat bilik kecil ada satu lagi satu tempat yang masyhur nama dia sufah sufah baiklah saya rasa kena kena banyak tu kabrik ni kita jenis ceramah Madinah ni tak lagi semangat dulu tapi kita tu kabrik semula nak ambil buku ni dulu hari ni insyaallah Tahun yang ketiga Pada tahun ini berlaku beberapa Ghazwah dan Saraya ha, Ghazwah peperangan Saraya itu, itu ni Rumungan kecil yang Nabi suruh pergi siasat Suruh pergi tengok etek Puan-puan sekitar Madinah Yang pertama Berlakunya Ghazwah Uhud Pada hari Sabtu 7 Syawal ha, Di antara sebab banyak peperangan Nabi ni Ramadan, Syawal. Karena itu di antara hikmah bila kita gaya kita kena sebut Wahazamal hazamal ahzaba wahdah. La ilaha illallah wahdah sadaqa wa'ada wa, wa sadaqa abda sadaqa abda wa nasara abda wa ahzaba wahdah. Sebab ahzab akan mari pada Baik. Yang ke seterusnya ghazwah badar sughra. Badar sughra ni kecil ah. Yang besar tadi yang besar. Berlaku pada bulan Zulqaadah pada tahun yang ketiga yang ketiga Ghazwah Bani Nadir Bani Nadir ni Yahudi Yang terawal Yang jahat Yahudi di Madinah ada tiga Bani Nadir Bani Qaynuqa Dan Bani Quraizah Yahudi ada berapa? Nadir Qaynuqa Quraiza Cerita dia dalam buku Madinah ni ada berapa? Yang keempat Pengharaman Arab Selepas Ghazwah Uhud Allah Ta'ala nak haramkan arak Tiga kali turun ayat Quran Nak haramkan arak berapa kali turun Tiga kali turun ayat Arak ni baik Tapi ada mudarat Satu Siapa-siapa nak solat jangan minum arak Takut salah baca Kita baca lah ma takbudu Jadi akbudu ma takbudu Pening Turun yang ketiga Innamal khamru wal maisir wal azlaq, Rijsun min amali syaitan Baul haram arak itu dia panggil tadarus. Tadarus maknanya agama ni tidak gopoh. Allah Taala hantar mari secara peringkat-peringkat supaya orang boleh terima. Sebab sinonim sangat minum arak ni dengan dengan orang arak jahiliah. Arak ni berpisah tiada kita kata. Jadi kita dia bui secara peringkat-peringkat. perkahwinan baginda Nabi SAW dengan Hafsah. Hafsah ni anak pada Sayyidina Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Jadi kita kena ingatlah sahabat yang rapat dengan Nabi dua orang Abu Bakar Umar Abu Bakar bapa mertua Abu Bakar ayah mertua dia Umar pun ayah mertua juga Osman Ali dua-dua ni menantu nah ya gitulah orang panggil cara Nabi sallallahu alaihi wasallam dia rapat yang yang ada anak besar jadi mertua yang muda-muda dia buat menantu. Bahkan Osman dua kali jadi menantu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Menantu dia yang pertama wafat anak dia meninggal pada masa perang Badar, Nabi kawin seorang lagi pula. yang ketiga perkahwinan Sayyidina Osman dengan Ummu Kulsum. selepas pada sebab isteri yang pertama meninggal di dalam Badar. Yang keserunya kelahiran Sayyidina Al-Hasan. Al-Hasan Ibnu Ali. Cucu dia Betul dah tu Sebab Ali kahwin dengan Fatimah Tahun yang kedua Mulih al Hasan Tahun yang ketiga Dalam masa setahun Kita berpindah ke tahun yang keempat Perkahwinan Nabi Salah dengan Ummu Salamah Ummu Salamah radhiyallahu anha Setelah matinya Abu Salamah Ingatkan cerita Sedih Ummu Salamah ketika mati Abu Salamah Dalam sunnah Nabi Salah Nabi kata Siapa-siapa yang ditimpa kematian dia kena baca Allahumma ajurni fi musibati wa akhlifni khairan minha. Ya Allah berilah pahala pada aku dalam musibah ini dan ganti aku lebih baik. Ketika mati Abu Salamah, Ummu Salamah terkejut, "Eh, aku nak doa lagu mana ni?" Abu Salamah ni baik sangat-sangat. Takkan ada orang lain lebih baik daripada dia. Tapi oleh kerana sunnah Nabi, dia doa. Cukup masa, tama dia punya ida datang orang bagi tahu ummu salama nabi salah pinang dia kita kata subhanallah tapi jangan pula lagu tu aku ni kalau isteri mati boleh hok comel lagi ke suami mati doa ni boleh hok balik tak dia tak syarat ganti suami dengan suami tak syarat habis kalau mak kita mati nak ganti dengan siapa so, apa ni ayah mati nak ganti dengan siapa pasal itulah panjang cerita kita dah syarah bacaan itu untuk tengok dalam syarah kita kepada kita perisai muslim dalam kitab Islam Muslim ada syarah tentang bacaan-bacaan. Ada 40 siri ke apa? Ana ada syarah. Kita kata alhamdulillah para jemaah sekalian kita berusaha untuk meninggalkan ilmu-ilmu yang yang bermanfaat ini kepada masyarakat. Bila kita syarah mana-mana kita kita akan rakam. Kalau tak ada lagi pun menjadilah ilmu yang bermanfaat insya-Allah. Tahun yang keempat. Perkahwinan baginda dengan Ummu Salama pensyariatan solat qasar. Nah, mula-mula tak boleh nak qasar. Lepas tu mari solat qasar dan pensyariatan tayamum umat Islam dibenarkan bertayamum kalau tak ada air ataupun kalau tak boleh guna air. Isu yang agak sedikit perbincangan tentang Ghazwah kandak Ghazwah kandak ni tuan-tuan letak bintang situ sebab berbeza pandangan Imam Nawawi dengan majoriti ulama sirah. Tengok perbahasan. Ada yang berpendapat bahawa Ghazwah Khandaq berlaku pada tahun lima Syawal tahun yang kelima Yang Soheh kata Nawawi Ini tarjih dia Tarjih Imam Nawawi Dia kata berlaku pada tahun yang keempat Tengok nota di bawah kata Jumhur ulama Jumhur itu mana? Majoriti ulama Majoriti ulama berpendapat Ghazwah Khandaq berlaku pada tahun yang kelima Pandangan yang lebih tepat Inilah pandangan yang lebih tepat kerana ghazwah Khandaq dan bani ghazwah bani quraizah berlaku secara berturut-turut maknanya Khandaq lepas tu bani quraizah tahun yang kelima jadi pandangan imam nawawi di sini uh, marjuh maknanya tidak kuat tapi itu ijtihad dia sebab apa imam nawawi kata tahun keempat tengok hujah dia diriwayatkan dalam sahihain ini bukhari muslim Daripada Ibnu Umar dia berkata aku dihadapkan kepada Nabi sallallahu ketika ghazwah Uhud pada usia 14 tahun. Namun aku tidak dibenarkan untuk menyertai ya sebab belum balik. Nabi kata balik dulu. Kemudian aku dihadapkan sekali kepada baginda lagi ketika ghazwah Khandaq pada usia 15 tahun dan aku dibenarkan untuk menyertai ya. jadi Nawawi istimbak daripada umur Ibnu Umar ni bahawa Khandaq keempat apa ni khandak tahun yang keempat maaf jadi khandak Uhud tahun 3 khandak yang keempat dekat-dekat ulama bersepakat bahawa Ghazwa Uhud berlaku pada tahun ketiga ia juga dikenali sebagai khandak dan al-ahzab khandak tu parik sebab Nabi kita gali parik di antara ajim mati syekhah ini sampai ke Jabal Sinak jarak panjang dia lebih kurang 2,700 meter gali dengan cok -cangkul. Bukan ada berdosa, bukan ada keh, bukan ada kaitan sodok, tak ada. Itu khandak maknanya parik, ahzab maknanya kumpulan kafe bersatu lebih kurang sepuluh ribu kumpulan buat pakatan di Madinah untuk nak lanyok Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi mereka tak berjaya. Maka kota Madinah dikepung selama lima belah hari. Kemudian Allah mengalahkan mereka dengan menghantar angin ribut dan tentera-tentera dari kalangan malaikat. Nah, namun begitu uh, mengikut pendapat yang lebih kuatlah khandak ahzab berlaku pada tahun yang kelima kita kata wallahu alam. Kita tak canggah Imam Nawawi tapi kita berpegang pada majoriti ulama sirah yang mengatakan tahun yang kelima. Dikatakan pada tahun yang empat ini juga berlaku ghazwah Zatul Riqa. Zatul -Riqa Namun yang paling rajik ialah berlaku pada tahun yang kelima Pada gazuah tersebut disyariatkan solatul khawf Solat dalam keadaan takut Kita boleh solat dan sambil kita pegang senjata Kalau musuh kejar, kita serang dia Boleh berhambat Kalau kata, kalau kata solat apa boleh berlari Boleh melompat, solat apa? Jawabnya solatul khawf Solat syiddatul khawf Ya ada khawf ada dua Khawf saja Satu lagi syiddatul khawf mana sangat takut Ha nah, ini boleh kita buat apa saja yang seterusnya pembunuhan para qura qura tu maknanya sahabat-sahabat yang dihantar oleh nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai guru Quran orang hafal Quran sampai tengah jalan kafir dekat dengan big rumahuna mereka bunuh sahabat sebab itulah nabi kita sallallahu alaihi wasallam doa kunu ke atas pokok ni sebulan baik tamak yang keempat kita berpindah ke Jalima Ghazwah Daumat Al-Jandal Daumatul Jandal Nama tempat Ghazwah Bani Quraizah Pensyariatan Hijab Jadi tuan-tuan boleh tambah situ Satu lagi Iaitulah Ghazwah Khandak Tapi kita tak boleh kata Ibn Nawawi Kita kena kata kita sendiri tambah Mengikut majoriti ulama' Khandak Pada tahun yang kelima Selepas daripada Khandak Uh, Nabi sallallahu duduk di duduk balik ke Madinah, balik ke ke masjid. Tiba-tiba malaikat datang, Jibril datang. Dia kata ya Rasulullah. Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi dah berhenti dah. Dah letak senjata. Para malaikat belum tutup sayap. Sayap malaikat ni besar. Sekeping sayap dia 600 apa ni, Saddul Ufuq. Jadi malaikat tak tutup lagi sayap. Pergi segera ke Bani Quraizah Pergi segera ke Bani Quraizah ya, Maka Nabi kita bagi saran La yusalliyan al-asra illa fi Bani Quraizah Mu jangan salat asar hari ini Kuli Bani Quraizah Maka sampai di sana Yahudi yang belok Perjanjian tadi telah dikepung dan akhirnya 600 orang Yahudi yang jahat itu telah dibunuh keseluruhannya maka di sini istimbat bahawa Ahzab dengan Bani Quraizah berturutan. Pada masa yang sama. Lepas pada itulah berlaku wafatnya Sa'ad bin Mu'az yang dikatakan bergegak aras ketika dia mati. Ha, dia kata kata di dalam, dia ada dalam kitab Nahum dia ada. Mah mah tazzab arsul rahman halikin illa li sa'din abi hafsin itu isyarat maknanya mati Kemudian peristiwa berlakunya bani apa ni bayat mana kita? Pensyariatan hijab, pensyariatan hijab. Maknanya Sayyidina Umar radhiyallahu anhu ini di antara barakat Umar. Dia kata ya Rasulullah, ramai orang, -orang duk masuk rumah Nabi ni. kalaulah suruh ummahatil mukmini pakai hijab lebih lebih aman. Kalau tidak orang duk, iyalah orang macam-macam. Ada orang, orang tunduk pandangan, ada orang, -orang duk, duk tengok orang. Maka turunnya apa ni syuriatil hijab pada tahun yang ke lim, yang ke lima. Kita berpindah ke tahun yang ke enam perjanjian Hudaybiyah. Bila pada bulan Zulqa'dah tahun yang ke enam, setelah Nabi berada di Madinah saja lima tahun lebih, Nabi kita bermimpi masuk Mekah. Sahabat-sahabat muhajirin, oh happy. Lima tahun lebih dah tak balik, suka sangat-sangat boleh balik ke ke kampung masing-masing. Maka Nabi sampai ke Hudaybiyah, dia disekat. Siapa yang sekat Nabi? Siapa yang sekat Nabi? Abu Sufyan dengan dengan siapa? Dengan Khalid bin Walid. Ini sebut nama dua orang ni, dua orang sejarah ni yang kita kena kenal sejarah dia, Abu Sufyan dengan Khalid bin Walid pada tahun yang ke-6 masih lagi piau menentang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Berlaku perjanjian Hudaybiyah. Uh, untuk perjanjian Hudaybiyah ni saya tak tak baca. Tuan-tuan boleh tengok dalam kitab kita Makkah Al-Mukarramah. Ha nah, ni kata ustaz ni kuat dok ngapi buku, bukan ngapi buku. Kau. Tak usah beli pun tak apa baca ya. Ha, nah, nama dia Makkah Al-Mukarramah. Sebab kitab ni kita tulis, ana tulis kitab ni berdasarkan tepat. Kalau pergi Mekah bawa ni. Kita pergi Hudaybiyah baca cerita. 10 perjanjian Nabi dengan Quraisy ada situ. Kemudian disebut dengan nama Baiatul Ridwan. Apa dia baik tuan Ikat setia akan tuntut apa ni Sayyidina Usman setelah ditahan oleh Quraisy di Mekah. Ghazwah Bani Mustalik dan berlakunya peristiwa gerhana matahari dan pensyariatan hukum zihar. Hukum zihar ni rasa-rasa macam tak berlaku. Dan di kalangan orang Melayu mungkin tak berlaku. Arak biasa. Arak ni kalau dia balah dengan bini, dia kata anti alayya haram ka ummi. Haram aku sentuhmu seperti haramnya aku sentuh belakang mak aku. Maksudnya sentuh belakang itu maknanya berlaku buat benda hubungan seks dengan ibu. Mana haramlah. Jadi dari dah rasa, rasa orang Melayu tak ada lagu ni. Uh, ada keliru ada keliru. Dia kata eh baby ni macam muka ibu dia lah. Ada kezihar tu tak zihar sama ayah pun serupa juga Umi dia ni kata eh budak ni awak ni anak dia ni sama dengan muka ayah dia memang anak ayah dia kalau sama dengan muka ayah orang lain problem lah kita ha itu dia bagi itu itu bukan zihar jadi anak ummik yang orang Melayu ada zihar ke tidak ha itu masalah kita biarlah bab zihar ni kita bicaralah tajuk dia tahun yang ketujuh ghazwat khaybar khaybar ni kubu yahudi yang berada di khaybar Uh, jarak dia lebih kurang 150 kilometer Dari Madinah ke Khaybar 150 kilometer uh, Dan Nabi kita menang Dapat menguasai Khaybar Gencata senjata Al-Hurnah Perjanjian damai dengan orang Mekah Kemudian dia panggil Umratul Qadha Ataupun Umrah Al-Qadiyah Bila Nabi pergi Mekah tadi Quraisy tak pernah masuk Nabi pakai ihram, tak boleh masuk. Dia kata tak apalah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Banyak selawat. Hari ini kita panggil majlis selawat ni. Sebutnya nama Nabi sallallahu uh, alaihi wasallam. dia kata tak apalah tahun depan kau datang aku bagi tiga hari. Tiga hari apa? Tiga hari visa. Nah, maka Nabi kita panggil Umratul Qadiyah Maknanya umrah menunai janji kuris nah, Tapi kuris ni memang jahat Walaupun dia janji nak bagi tiga hari Nabi nak pergi tawaf Dia nak nak serang Nabi SAW Nak serang hendak Nabi dapat wahyu Kuris nak serang Maka Nabi SAW beritahu pada sahabat Semua kita nak masuk tawaf Buka kain ihram gini Ingat tak kalau kita pergi buka pakai gini Buka bahu kanan Pasal buka bahu kanan Kaabah belah kiri Pasal buka bahu kanan sebab nak tunjuk gerai ke Kurish lah. Ha, nah, sebab Kurish Kurish duduk mana? Di atas bukit. Ni ala payah nak tunjuk ni. Nah kita kata ni Kaabah tak? Ini Kaabah. Uh, rukun uh, Hajar Aswad. Rukun Iraqi. Ha, nah, di sini Jabal Quaiqan nama. Kurish duduk situ. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi tahu para sahabat, buka tunjuk body ni kuat Jalil melompat dia panggil Jalil rencak berlari anak di antara hajar aswad sampai ke ruko yamani di antara yuko yamani ke hajar aswad jali biasa sebab kurih tak nampak terlindung dia duduk atas bukit tu terlindung dari kuat jadi sekarang ni pun kita lari lagi kita buka lagi bau kanan orang tanya orang tanya saya Omar Umar, Quraisy dah tak ada. Mekah kita dah kuasa. Buat apa lagi buka-buka nak tunjuk nak tunjuk ke eh, siapa Quraisy? Quraisy tu semua geng kita belaka Umar radhiyallahu anhu kata, aku pun fikir juga. Tapi bila mari Hajjatul Wada, tahun yang ke-10, Mekah dah dikuasai total di bawah undang-undang Islam, Nabi masih lagi buka alim tu annaha sunnah. Umar kata, aku fahamlah bahawa itu adalah sunnah. Ha, jadi kita hari ni pun kalau kita pergi, kita buka. Nak tunjuk siapa? Tak apa? Kuris tak ada dah. Tunjuk ke syaitan. Sebab syaitan yang ajar kuris supaya serang Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita kata syaitan, aku sampai Mekah. Jadi kalau kita ada sampai Mekah sudah tahu, duk selfie juga, duk tunjuk dia tahu, tu air mata Mekah, masih lagi dikuasai oleh kuris, dia buka bau tadi tak mengena. Tak kena sasaran. Nah, ini bahaya ni pergi Mekah hari ni Allah. Mencita Mekah dah kita. Mai kita tumpah. undur balik ke belakang. Yang kedua hijrah Khalid bin Walid. Ah ha, tanda tuan-tuan. Khalid bin Walid masuk Islam pada tahun yang ketujuh. Bersama dengan Uthman bin Talhah, pemegang kunci Kaabah. Kemudian mereka berjumpa Amr bin Al-As, lalu beliau juga ikut bersama. Tiga-tiga ni ketua gede bekuris di Mekah dan masuk Islam. Kita kata masya-Allah ha. Ya, perkahwinan baginda dengan Ummu Habibah siapa dia Ummu Habibah Ummu Habibah ni anak Abu Sufyan Maimunah dan Safiyah Safiyah ni siapa Safiyah ni anak Huyai bin Akhtab ketua Yahudi Khaybar Nabi kita dia ambil anak-anak pembesar-pembesar nak kekang sikit dia punya kemarahan apa ni kekuatan Bapak mertua dia tengok. Ummu Habibah anak Abu Sufyan. Safiyah anak Huyai bin Akhtab, bapak Yahudi, yang nak lawan Nabi. Jadi dia mikir juga, "Ai, kita ni lawan menantu ni." Ha. Maka tamatlah peristiwa tahun yang ketujuh, ai eh, ada lagi. Kedatangan Maria Qibtiyah. Ha. beliau merupakan hadiah daripada Muqawqis, tulis. Muqawqis Raja Mesir bersama seekor bagal yang bernama bara ni macam donki dia bara ni dia kecil pada donki donki keldai nikah dengan kuda anak dia tu dia panggil bagal melayu nikah orang putih anak dia orang panggil anak apa ambil ni ni cerita bara-bara ni oh bara dia tu tu nak pasal tu muka muka apa ni mata kepik Idu hidu, hidu kepek mata mata sepek orang okay, putih nikah dengan Cina contohnya di bara di bara ni kuda nikah dengan donki jadi bara jadi bara ni nama dia dul dul siapa dia ada kucing ke ada kambing pun nama dul dul mariah kibtiah ibu pada ibrahim anak nabi sallallahu alaihi wasallam yang terakhir Ja'far ja bin Abi Talib bersama para sahabat beliau kembali dari Habsyah kan mereka hijrah dulu takut ke Quraisy dia hijrah ke Habasyah kemudian semuanya balik Abu Hurairah memeluk Islam tengok Abu Hurairah masuk Islam lewat tahu yang ketujuh tapi dialah yang meraih hadis banyak kenapa Anda, sebab puak syiah sangat etek Abu Hurairah ni dia kata masuk Islam kemudian cerita hadis banyak kita kena kenal Abu Hurairah Abu Hurairah ni salah seorang daripada ahli sufah kerja dia tunggu Nabi dia belajar kalau kita agak intensif lah dia belajar dengan Nabi bila Nabi kuliah dia hadir Nabi kita berperang dia ikut semua tempat dia ikut dan Nabi kita doakan kepada Abu Hurairah supaya Allah Ta'ala beri ilmu pada dia maka tak pelik dia masuk Islam kemudian tapi dia lebih dulu daripada sebahagian sahabat yang masuk awal dari sudut ilmu dari sudut ilmu baiklah tamaklah kita tahun yang ketujuh kita berpindah ke tahun yang ke-8 Ghazwah Mu'tah. Mana Mu'tah? Nuh di Jordan. Jordan kan ada sebagai daripada anak-anak Malaysia ni pergi belajar di Universiti Mu'tah. Ha, ah di Jordan. Mu'tah ni dia kampung sikit. Universiti dia dalam kampung. Budak-budak suka situ. Sewa rumah pergi jalan kaki ke universiti. Ada lagi nak mesti universiti Yarmuk, Yarmuk pada macam-macam uh, cerita. Ghazwah Zatus Salasil. Zatus Salasil ni sahabat-sahabat ikat kaki dia ikat kaki dia sebab cabut kasut macam-macam cerita Ah, uh, yang besar tanda yang besar iaitulah pembukaan kota Mekah Fathu Mekah berlaku pada bulan Ramadan bulan Ramadan tahun yang ke-8 Nabi kita masuk Mekah inna fatahna laka fatham mubina maka Nabi kita dapat ambil Mekah siapa dia penglima bersama dengan Nabi ambil Mekah siapa Khalid Tahun yang ke-6 Nabi pergi, dia sekat Nabi di Hudaybiyah. Tahun yang ke-7 dia datang masuk Islam. Hijrah. Tahun yang ke-8 dia penglima Nabi masuk ikut ikut sebelah apa dia panggil Hujun. Hujun ni tuan-tuan kalau pergi Mekah lah ni dia panggil perkuburan Ma'la. Ma ingat perkuburan Ma'la? Ma kau tak ingat dah. Ingat kau tak? Mana Ma'la? Ma Kubur orang Mekah lah. Ingat, kalau ada Itu lorong hujun, Nabi kita masuk ikut tu, dia mari pacak bendera dia di masjid kucing. Orang yang gihok lebih kurang dalam 15 tahun dulu masjid kucing masih ada. Masjid kucing ni tak ada kena menung dengan kucing. Anda dengar budak-budak Indun gaib bawa tabah. Dia kata ibu-ibu, ini masjid Abu Hurairah sebab tu nama kucing. Kata tu molek buat ni. Dia tak ada, tak ada. Melayu dia panggil kucing. Pakai kucing banyak. Itu dia kata masjid kucing. Masjid tu nama dia Masjid Raya. Sebab Nabi pacak bendera sini. Khalid pergi pacak bendera di sebelah sebelah kanan. Sebelah kanan masjid. Ali ini, Ali ini. Nabi kita ambil Mekah. Sesalah di situ. Dan uh, kelahiran Ibrahim anak Nabi SAW. Kuapatan Zainab anak Nabi juga berlakunya Ghazwah Hunay dan Taif Uh, tambah satu lagi itu Islamnya Abu Sufyan. Sebab sinonim sangat cerita Abu Sufyan ni ana selalu buat, buat buat contoh bandingan Abu Sufyan berlawan dengan Nabi 20 tahun akhirnya masih Islam. Rezeki dia Abu Jahal berlawan dengan Nabi 13 tahun 13 14 tahun. Hijrah 13 tahun Mekah, tahun yang kedua Badar, Abu Abu apa ni Jahal mati di Badar. Abu Lahab mati Mekah jangan tukar sampai hari ni pun kalau tanya siapa pak darah Nabi ramai lagi yang jawab Abu Jahal Abu Jahal bukan pak darah Nabi pak darah Nabi Abu, Abu apa ni Abu Lahab berlakunya Ghazwah dan Hunay Hunay dan Taif selepas pembuka kota Mekah Nabi pergi ke Hunay pergi ke Taif berlakunya kenaikan harga barang ah ingat zaman kita yang sibuk harga barang ni zaman Nabi naik dah Sahabat-sahabat pergi -sahabat tanya, Ya Rasulullah, barang naik, sa'ir lana. Letakkan harga, harga selling. Nabi kata, Inna Allah huwal musa'ir. Allah Ta'ala yang meletakkan harga, peniaga-peniaga pandai-pandailah. Nak letak harga yang sesuai dengan modal dia, dengan keuntungan dia. Pandai cerita ni kita hurah mula. Kita berpindah kepada tahun yang ke-9, berlakunya Ghazwah Tabuk. Tabuk inilah di antara peperangan besar yang Nabi kita sendiri pergi. Nabi kita berjalan dari Madinah ke Tabuk. Sejak ni, lebuh raya sekarang, lebuh raya ni jarak dia 700 km. Maka tulis itu tuan-tuan. Inilah satu-satunya peperangan yang Nabi kita isytihar. Kalau lain Nabi tak bagi tahu nak pergi mana. Nak pergi Uhud Nabi tak oyak, oh, nak pergi Uhud. Nabi kata ikut aku. Tabuk Nabi beritahu kita nak pergi ke Tabuk. Kenapa? Sebab jarak terlalu jauh. Kalau tak ada bekalan, mati tengah jalan. Yang kedua perlu pada kenderaan. Perlu pada kenderaan. Jadi agama sahabat-sahabat mari. Ya Rasulullah, aku nak pergi juga. Nabi kata la ajuduma ahmilukum alayhi. Nabi kata aku tak ada bekalan nak bawa, tak ada kenderaan sahabat-sahabat yang beriman keluar daripada rumah Nabi tafidu minad dami semuanya menangis sebab tak boleh ikut Nabi pergi berperang. Puak-puak munafikin oh melompat happy. Dia panggil gada budak-budak ni, hore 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 ke apa benda. Melompat keluar rumah Nabi tak payah pergi perang. Tu munafik. Semua hak mukmin <coughs> keluar daripada rumah Nabi menangis sebab apa? Sebab tak boleh ikut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi Allah Taala Maha Kaya, Kebetulan barang-barang dagangan Sena Usman datang daripada Syam sampai Madinah. Usman telah mengistiharkan. Kepada Nabi SAW, dia kata, Ya Rasulullah, untuk aku, barang-barang dia, pelana untuk, fisa bililah. Nabi kita naik atas mimbar. Berucap, Ma darra Usman ma fa'ala ba'dal yaum. tak mudarak lagi dia buat apa lepas pada hari ini. Maka Nabi kita bawa sahabat-sahabat dengan unta-unta yang diberi oleh Sayyidina Usman kita kata itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tahun yang kesembilan, 9 Sayyidina Abu Uba Bakar keluar menunaikan haji bersama-sama orang ramai. Cerita dia tak leh nak cerita dah. Yang ke seterusnya kewafatan Umm Kulsum. Umm Kulsum. Ha. Edi Editor tu tengok. Binti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan An-Najashi. Siapa dia Najasyi? Siapa dia Najasyi? Raja Habasyah. Dia mati di Habasyah. Jarak jauh tu, 1000 km lebih. Masa tu tak ada SMS, tak ada WhatsApp. Ada wahyu daripada Allah Azza wa Nabi kita isytiharkan. Nabi kita isytihar hari ni matinya rajul Saleh iaitu lah raja Najasyi. Nama dia Ashumah. Maka Nabi kita panggil sahabat-sahabat salatul -sahabat, janazah atas najasi. Salat gaib. Nah, inilah di antara bolehnya kita salat gaib kalau orang itu mati jauh daripada kita. Kemudian pada tahun yang ke-9 dia panggil amul wufud. Datangnya delegasi-delegasi dari pelbagai tempat untuk memeluk Islam. Delegasi mari daripada pelbagai tempat untuk memeluk Islam. Kemudian tahun yang ke-10 Nabi kita menunaikan haji dia panggil hajatul wada' Nabi SAW menunaikan haji Dia panggil haji perpisahan nah, Tulis malik hajjah Hajjah tu wada' Macam-macam kita dengar orang kata haji widak lah haji tu widak Bagi atas wada' Kemudian kewafatan Sayyidina Ibrahim AS Anak Nabi Jarir memeluk Islam Turunnya ayat Quran Iza ja'a nasrullahi wal fat Apabila datang pertolongan Allah Taala Dan kemenangan Semasa engkau Muhammad seberjaya menguasai negeri Mekah Suratul nasri Tamatlah kita tahun yang ke-10 tambah tahun yang ke-11 tulis tu bawah Ad admin kita edit tu boleh tambah sini kita tulis lah di bawah nota di bawah ini tambahan daripada Abu Anas tahun yang ke-11 12 Rabiul Awal pada pagi Isnin 12 Rabiul Awal ila rafiqil ala wafatnya nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini peristiwa yang paling menyayatkan hati yaitu peristiwa kewafatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi kita wafat. Jadi kita ingat nabi berlahir. Nabi beranak 12 Rabiul Awal rupanya kita tengok dalam sejarah nanti tarikh itulah merupakan tarikh nabi nabi wafat. Tamaklah 10 tahun Nabi kita selalu berada di Madinah dan sekarang kita berpindah ke muka surat yang ke-8 Nasabuhu sallallahu alaihi wasallam nasab keturunan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Huwa dia Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu ialah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anak kepada Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim يُسَمَّى مُولى حاشم بن عبد مناف بن قصي بن كلاب بن مُرَّة بن كعب بن لؤي بن غالب بن فهر بن مالك بن النضر بن كنانة بن خزيمة bin Mudrikah bin Ilyas bin Mudar bin Nizar bin Ma'ad bin Adnan. Nah. Ini kata di muhakik dia kata wa hadza maktafa bi al-Bukhari fi Sahih. Imam Bukhari uh, mengatakan sampai di situ sepakatlah ulama sirah sampai di situ kalau kita baca dalam kitab sirah dia kata ada lagilah nasak nabi ni sampai kepada nabi Ismail alaihissalam iza ila zabih Ismail jadi nak sampai situ ada khilaf-khilaf sebab tu dia kata Imam Nawawi sebut zakat ni Imam Bukhari sebut zakat tu Ilahuna tengok ni sampai di sini ijmaul ummah sepakat umat mengatakan sampai itu. Ada adapun selepas daripada itu sampai ke Adam Pamukhtalafun fihi asyaddu ikhtilafan panjang perbahasan ulama khilaf yang sangat banyak qala al ulama wala la yasihu fi yu'tamad tidak ada riwayat yang sahih yang boleh dipegang jadi kita pun iman wawi beti sekat tu kita beti sekat tu cuma adalah riwayat yang mengatakan nabi kita ni daripada keturunan Ismail sebab nabi Ibrahim ni dia dua dia dua jalur jalur Bani Israil daripada Yaqub Ibrahim, Ishaq, Yaqub. Yaqub tu sendiri tu Israel. Bani Israel, mana anak cucu Nabi Yaqub. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam mari daripada jalur Nabi Ismail. Ismail pergi ke Mekah dengan wahyu daripada Allah. Ibrahim bawa Ismail dengan mak dia siapa? Siapa nama mak Ismail? Hajar. Jadi tak dua beranak ni. Puncanya nak tunggu kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam di Mekah. Yahudi semua duduk di Palestin Di Palestin Qusay Itu Imanawi sebut ya Qusay, Lu'ai, Hamzah itu maknanya dengan dengan bacaan Baik, kita berpindah kepada Kita nak pelaju sikit ni Ni mula tukar gian Nak masuk gian ya, 4 kan Ujo-ujo ni gian 5 lah. ha, tak Main tukar giyah, tak habis Kuniah Apa nak kuniah? Gelaran nama apa panggil gelaran Nabi SAW orang Arab ni jarang tak ada gelaran dia panggil kunyah gelaran al-masyur yang paling masyur sekali gelarannya Abul Qasim Abul Qasim Abul Qasim itu gelaran Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam wa Jibril Aba Ibrahim Jibril suka panggil Abu Ibrahim tapi kemudian adalah sebab Maryah lahirkan anak Nabi bila kemudian dah tapi Abul Qasim tak awal lagi. Kan anak Nabi Qasim. Qasim ni anak siapa? Qasim anak siapa? Anak Nabi tahu dah. Mak dia siapa? Khadijah. Maknanya lahir sebelum hijrah. Sebab itulah dia panggil uh, kunyah dia yang masyur, Abul Qasim. Waktu Nabi salah hidup, Nabi tidak suka orang lain menama, mengkunyahkan dengan Abul Qasim. Takut tukar. Dia panggil ya Abul Qasim. Nabi jawab. Tidak beradab kita Learning? Learning tak ada masalah Nabi wafat dah Ada Qasim sini Ada pelajar nama Qasim? Tak ada Qasim, ayah dia Abu Qasim Mudah ya, tak ada masalah Rasulullah SAW memiliki banyak nama Nama Nabi banyak Al-Imam al hafi Abu Qasim Ali bin Hasan bin Hibatullah Bin Abdullah al syafii Al-Dimashqi dikenali dengan nama Ibnu Asakir dalam kitabnya Tarikh Dimash dia kata, dia sebut nama nabi banyak sebahagian daripadanya ada dalam sahih Bukhari Muslim ada lain daripadanya di antara nama nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Ahmad sallallahu alaihi wasallam Al-Hashir sallallahu alaihi wasallam Al-Aqib Al-Muqaffi Al-Mahi Khatamun Nabiyyin Nabiul Rahmah, Nabiul Malhamah. Wa fi riwayatin tulis molek wa riwayatin tu jangan tak jangan jangan tulis kata oh ada juga nama nabi wa riwayatin. Ha, pernah. La dalam satu riwayat dalam kurungnya itu bukan nama tu. Nabiul Malahim, Nabiyu Al Malahim. Apa boleh juga. Nabiul Taubah. Al Fatih. toha Yasin dan Abdullah. Jadi ini di antara uh, kalau tengok dalam perbincangan para ulama dia kata banyak juga lah uh, banyak juga Ba'dul ba Mazkurat setengah nama tu nama setengah tu sifat sifat wa kulluha sabitatun bi hadis sahih au hasanah semua nama nabi itu sahih kecuali nama al-fatih toha yasin ini khilaf ulama. Pada telah hadis tu orang kata buat nasi Taha sallallahu alaihi wasallam. Adakah Taha nama nabi? Ataupun Taha Yasin huruf al-muqatta'ah yang Allah Taala mulakan beberapa surah dalam Quran. Itu dipanggil tengok dalam nota kata uh, Taha al-Fatih Taha Yasin lam tasbut. Tidak sabit daripada riwayat yang sahih iaitu nama nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama Al-Fatih Imam Zahabi telah menyebut dia dalam kitab sirah yurwa bi isnadin wahid diriwayat dengan sanad ilmu an Abi Tufail dia kata tidak kuat wa amma yasin kadzalik jadi kita kata benda tu khilaf kalau orang buat nyanyi toha toha yasin biar dia lah tapi kalau kita sendiri nak sebut kita tak sebut sebab benda tu tidak sabit wallahu alam baik berkata lagi imam al-baihaqi rahimahullah ta'ala dia kata ada lagi nama Nabi SAW yang Allah Ta'ala sebut dalam Quran sama ada nama atau sifat Rasulan Nabiyan Ummiyan Syahidan Mubashiran Naziran Da'iyan ilallahi biiznihi Wasirajan munira Ra'ufan Wah, wah itu jangan tulis Wah itu dan Dan Huruf Rahiman Muzakiran Ja'alahu rahmatan wa ni'mah Wa hadian, Sallallahu alaihi wasallam Jadi Imam Al-Bahaki tulis dalam kitab Dala ilu nubuah Beberapa nama Nabi Sallallahu alaihi wasallam Daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma Nabi kita Sallallahu bersabda Ismi fil Quran Muhammad Nama aku dalam Quran Muhammad Dalam Injil Ahmad Dalam Taurat Ahyad Ahid maaf Dalam Taurat Ahid Kerana aku akan menghalang umatku Dari api jahannam Ahid Mana dia dia ketepikan umat dia Daripada neraka jahannam Dalam Quran Muhammad Dalam Injil Ahmad Dalam Taurat Ahid Qultu Kata di Nawawi Wa ba'du hazihil mazkura sifat Sebahagian daripada nama-nama tadi Bukan nama Sifat Nabi fa asma alaiha majaz jadi diambil daripada nama-nama itu secara cakap pinjam jadi kalau kita nak kata semua nama, -nama nabi ada sebahagiannya sifat semua nama, -nama nabi sebahagiannya sifat jadi kita boleh ambil lah waqala <coughs> al imam al hafiz al qadi abu bakar ibn arabi ha tuan-tuan tanda kalau abu bakar ibnu al arabi ada aliklam ini ulama hadis ulama tafsir ulama ahli sunnah tapi kalau ibnu arabi tak ada alilam itu ulama sufi yang pandangannya dia kontroversi ajak tak tidak mudah untuk kita ambil jangan kata jangan pergi akan pandangan dia itu masalah tulis itu ibnu tulis ni pelajar ibnu al arabi ada alilam itu boleh diterima kalau ibnu arabi itu kena tapis kata di Ibn Arabi waqala ba'du sufiyah sebahagian ulama tasawuf kata lillahi uh, azza jala, Allah ta'ala ada seribu nama Nabi juga ada seribu nama mana tak tahu nak ambil seribu nama tidak tak tahu nama Allah ta'ala 99 tapi ada nama yang tersembunyi Allah ta'ala tak sebut tengok nota di bawah tu Eh, nota di bawah tu Jadi nama Allah Ta'ala tidak terbatas 99 Tapi kita hafal 99 banyak dah Kalau kita boleh hayati 99 Banyak dah tu Masalah sekarang ni waktu pun tak ingat dah Ada pun nama Nabi 1000 nama Memang kita kata ala, Banyak lah Sebagiannya sifat Kata Syekh Ibn Arabi Ada pun nama Allah Ta'ala Fahadal adadu hakirum fiha Bilangnya kalau kita nak kata dengan Allah Taala lebih seribu pun tak ada masalah. Dia Allah Taala Maha berkuasa. Tapi ada pun nama-nama nabi, ada pun nama, -nama nabi uh, maka aku telah mengiranya dari sudut riwayat yang jelas yang menyebutkan lafaz nama dengan sebutan yang jelas maka aku dapati bilangannya sebanyak 64 nama. Itu yang ada, 64 nama, tak ada 1000-1000 nama. Kemudian beliau menyebutnya secara terperinci secara penjelasan beserta penjelasan sesungguhnya beliau telah membuat kajian yang menyeluruh dan kemas. Insyaallah kita minta sahabat-sahabat kita ni Darut Taibah cuba kumpulkan daripada apa ni Tuhfatul Ahwazi tadi Ibnu Arabi nama nabi ada 64. Betul ke? Nanti kita daurah tahun depan pula. Nak kata sih. Nak ada. Semangatlah lu lah bunyi. Tapi masalahnya hak alih hak dia ni semangat ke tidak ni. Ha wafaqhum Allah Allah Taala bantu mereka insyaallah. Ha jadi ana baca banyak. Pelik-pelik nama-nama nabi ni. Mana hak sabitnya Ibnu Arabi dalam kajian dia 64 nama yang sabit. Ha, jadi kita kata hak lain-lain teman hak lebih-lebih lah. Ha, jadi baiklah kita pindah kepada tajuk seterusnya Ummu sallallahu alaihi wasallam mak nabi. Mak nabi nama dia Aminah. Pelajar-pelajar tu dia eh, ko Arab. Alif ada sabdu atas A apa ni ada Ahmad Aminah binti Wahbin. Ha mati. Bukan Wahab. Wahab ni orang kita. Tak. Nah. Wahab bin Dolah tu orang Melayu. Arab Wahbin mati ha. Bin Wahbin. Aminah dia bukan. Ada setengah orang ni Aminah Ali Mia ya. tu lain. Ha mak Nabi dengan Aminah binti Wahbin bin Abdul Manaf bin Zuhrah bin Kilab bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ay, bin Ghalib dekat ayah. kalau kita catu dengan nama Muhammad Amrullah tadi ada dia jumpa situ tu itu, itu mak Nabi sallallahu alaihi wasallam ibu Nabi bertemu dengan ayah dia di Kilab bin Zuhrah bin Kilab datuk Nabi yang kelima jadi dia anak-anak pelakor -anak lah tu ada pengen anak-anak Baik, kita berpindah kepada wiladatuhu, kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi kita lahir bila? Wulida Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil. Betul. Nabi kita lahir pada tahun tahun berapa? Tahun gajah. Ada kata lepas tahun gajah 30 tahun. Bukan tahun tu. Lepas pada itu 30 tahun. Ada kata lepas 40 tahun. Ada kata ada kala ada kata 10 tahun lepas pada tahun gajah wasahih ha, nah, kita ambil hasahih yang masyhurnya wulida nabi kita lahir pada tahun gajah tahun gajah tu sendiri tu tahun gajah tahun gajahnya tahun berapa tahun gajah bila ha 571 ada setengah 570 tanda situ pandai orang tanya pula terjah pajak 571 jadi kena ingat 571 Miladi. Maknanya tua Nabi Isa dengan Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam 570 tahun. Maknanya Nabi Isa 570 baru Nabi kita lahir. Kita kira situ. Uh, Wattafaku dengan ini. Sepakat ulama mengatakan bahawa Nabi kita lahir pada hari Isnin. Hari Isnin dalil dalilnya hadis uh, Bukhari Muslim Nabi kita di orang tanya Nabi, kenapa Rasulullah puasa pada hari Isnin? Qala fihi wulidtu. Aku dilahirkan pada hari Isnin. Mana hari Isnin tak ada orang pertikai. Tahun Gajah tak ada orang pertikai. <coughs> ya orang pertikai orang yang khilahnya hari ya eh, tarikh. Tengok tarikh. Waqtalafu. Tanda ni belajar. Waqtalafu. Ulama berbeza pendapat pada hari bila? Dalam tahun boleh Rabiul Awal ke, tahun bila? Ha. Boleh Rabiul Awal hari Isnin tahun Gajah. Tapi tarikh bila? Ada kata hari 2 Rabiul Awal. Ada kata 8. Ada kata 10. Ada kata 12. Qala nawawi fa hadhihi arba'atu aqwal masyhur ini pendapat-pendapat yang masyhur wal khilaf fi hadha kabir muhaqqiq kata khilaf dia besar la yumkinul qata tak mungkin kita nak set mesti 12 Rabiul Awal hari kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam jadi setiap ulama tu dia ada, mempertahankan hujah masing-masing. Ada kata 12, ada kata. Mari pula Syekh Mubarak Furi tambah tambah sikit. Tak dalam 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 nota kaki. Syekh Mubarak Furi dia kata kalau mengikut Ali Falak Mahmud Pasha, Ali Falak yang pakar dalam dunia ni, dia buat kira-kira hari Isnin tahun gajah tak mungkin 12 Rabiul Awal dia akan jatuh pada tahun hari yang ke-9 Rabiul Awal. Jadi sel lagi tambah itu jadi tahu lepas ni kita belagak hari 9 lah pula dah. Kau lah Dia kata tak boleh dua 12. Eh, nak coti lah. Tapi nak sahkan. 12 itu kita kata itu sukar. Sebab apa? Kenapa Nabi tak bagi tahu tarikh dia? Apa rahsia? Apa hikmat Nabi tak maklumkan tarikh dia? Kenapa? Sebab Nabi tak nak kita duduk belagak Rabiul Awal tu. Nabi tak suruh kita buat sambutan besar-besaran, buat belarok sana sini. Kalau tidak Nabi bagi tahu, aku lahir hari Isnin 12 bin awak sama masalah. Yang naknya Nabi kita suruh ikut sunnah dia, suruh kita belajar, suruh kita mengkaji sirah dia dan mengikuti apa yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita berpindah kepada kewafatan Nabi sallallahu alaihi wasallam tuwfiya Wafatnya Nabi SAW pada waktu duha Pada hari Isnin Hari Isnin Duha pada hari Isnin Iaitu 12 Rabi'ul Awal ha, Tanda lah Tarikh Nabi kita wafat bila 12 Rabi'ul Awal Tahun yang ke-11 Hijrah Tahun yang ke-11 Hijrah Panjalah cerita sini ni. tahun bulan hijrah wa minha ibtida'u tarikh maka di situlah permulaan tarikh nabi kita wafat hari ini dia kebumi bila bilakah dikebumikan jasad yang mulia tengok kita dafnuhu wa umruhu pengebumian jenazah jasad yang mulia dan umur nabi sallallahu alaihi wasallam berapa tahun ha, nah, dia panggil umur dia berapa umur dia berapa tahun Baginda Nabi SAW dikebumikan pada hari Selasa ketika tergelincirnya matahari. Maknanya dia mati hari Senin lagi. Hari Selasa tunggu. Itu satu pendapat. Ada yang mengatakan berpendapat pada hari Rabu. Pada hari Rabu baru dikebumikan. Kenapa? Sebab apa uh, lama tunggu sampai dua hari. Ini bercanggah. Bercanggah dengan apa? Bercanggah dengan arahan Nabi. Nabi SAW suruh kita cepat segera kan ke bumi tapi kenapa sahabat-sahabat menangguhkan ada sahabat nak menyalahi ha ada sahabat nak menyalahi uh, arahan nabi sallallahu alaihi wasallam maka kita tengok di sini tengok nota di bawah nombor 20 berkata al-imamul hafi ibn ibnu katsir rahimahullahu taala ibnu katsir ini seorang tokoh tafsir, hadis, sejarah, pekah. Dia panggil mausud ini, dia. Lengkap. Was sahih, pendapat yang sahih, jasad yang mulia pada hari Senin belum dikebumikan. Hari Selasa belum dikebumikan. Dan dikebumi dufina leilat arbaa dikebumikan pada malam Rabu. Maknanya dua hari jasad yang mulia itu di situ. Ha, maka sebab apa? Sebabnya Sayyidina Abu Bakar, Umar masih lagi dalam dalam keadaan pening. Siapa yang akan lantik Nabi? Uh, siapa yang akan lantik mengganti Nabi menguruskan umat ini? Tak ada, nak seluruh lagi. Nak nak kembali jenazah pun tak ada, sebab tak ada pemimpin. Nabi tak lantik timbalan. Kalau ada timbalan tak apa. Jadi ada tanda tak ada timbalan, tak ada siapa yang boleh putuskan. Itu yang pertama. Yang kedua, nak kebumikan di mana jasad yang mulia ni? Nak tanam mana? Ada kata awak balik Mekah lah. Tanam dekat dengan Sayyidah Khadijah. Ada kata kita pikul bagi ke Abu dekat kubur mak dia. Macam-macam perbihan perbahasan. Sehinggalah Sayyidina Abu Bakar RA tenang. Abu Bakar beritahu uh, bahawa Nabi dikebumikan di mana tempat dia meninggal. Nabi dikebumikan di mana tempat dia Dia meninggal ha, nah, Barulah kita selesai masalah Maka bagi tahu pada Aisyah Aisyah kata tak apa kita akur lah Maka digalinya tempat Tempat Nabi wafat di rumah Aisyah Ni kubur Allah ni tu Dalam rumah Nabi salah, salah. Nah, sebab tu orang kata kubur Nabi dalam masjid lah. kubur Nabi luar masjid dia dimasukkan dalam masjid kemudian di zaman Umar bin Abdul Aziz menjadi khalifah jadi gubernur maaf Umar di gabenor ni ana tulis dalam buku ni sejarah pembinaan dia panggil diruntuhkan hujurat bilik-bilik rumah -bilik nabi diruntuhkan pada tahun 90 waktu Umar bin Abdul Aziz menjadi gabenor dengan permintaan khalifah khalifah hantar surat runtuhkan rumah nabi masuk dalam masjid bila Umar bin Abdul Aziz baca surat ini ketua ulama Madinah nama dia Said bin Musayyib menangis minta rayuan kepada khalifah supaya batalkan projek ini sebab dia akan menghilangkan sejarah besar umat Islam sebab rumah Nabi kecil ya, masuk dalam rumah dia angkat tangan tangan ni siapa kata rumah kita hari ni kat tiga kerusi nak nak tukar lapu tiga kerusi naik jatuh pecah kepala setengah orang ha, itu. Nah, itu dia panggil zuhudnya Nabi jadi Umar kata di Sa'id la tu gaya jangan ubah baik kita baca kitab dulu ini nak ceramah macam ni mas. Mai macam bola. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meninggal umur dia. Rasulullah meninggal ketika berusia 63 tahun. Ada yang berpendapat 65 tahun, ada kata 60 tahun. Pendapat yang pertama yang paling sahih iaitu namanya umur Nabi 63 tahun. Ketiga pentingkan pendapat itu disebutkan dalam kitab As-Sahih, tapi yang masyhur yang asahnya umur Nabi kita 63 tahun. Cara ulama nak kira, kenapa 63, kenapa 60, kenapa ni? Dia kata al-jam'u bainar riwayat. Ulama-ulama mengumpulkan riwayat. Iaitulah sesiapa yang meriwayatkan pendapat 60 tahun, mereka mengira secara bundar. Sapo riwayat 65 tahun pula, dia kira setahun kelahiran dan wafat masuk lakok. Jadi 63 menjadi 65. Manakala siapa yang meriwayatkan 63 tahun Mereka tidak mengira kedua-duanya Dan itulah yang sepatutnya Umur kita ni kita kira tahun tu Jadi 63 tahun Itu yang masyur Kita kata Alhamdulillah nah. Yang suhaib adalah 63 tahun Begitu juga umur Sena Abu Bakar Umar Ali Dan Aisyah Semua mati 63 tahun belakang Allahu Akbar Anak uh, Ana ingatlah cerita Allah Irham tuan guru kita ni Waktu umur dia 63 tahun Dia kata aku ni umur mati dah Banyak kali dia ulang masjid ni Aku ni mati dah 64 tak mati lagi Boleh bonus tahu Dia mati tahun 6, umur 65 Tahun 88 Rahimahullah ta'ala kita doakan Allah Taala curahkan rahmat Seluah luasnya kepada tuan guru kita. Baik. Qala Al-Hakim Abu Ahmad. Uh, Hakim Abu Abani Alakib Abu Ahmad Syekhul Hakim Abu Amrillah. Ya lain tu. Nabi kita lahir pada hari Isnin. Nubia. Nubia tu dilantik jadi nabi, terima wahyu hari Isnin. Berhijrah dari Mekah ke Madinah hari Isnin. Dakhala madinah masuk Madinah juga pada hari Isnin. Tuwfiya masuk Madinah ni iaitu sampai ke Kubah. Sebab nabi kita daripada Kubah pergi ke bandar Madinah pada hari Jumaat. Tufia ya, Nabi kita lah wafat juga pada hari Senin Lepas tu dia kata hari Senin hari Nabi Hari Nabi Hari Jumaat hari Nabi Adam Adam khuliqah Keluar daripada syurga Mati Itu hari Adam hari Jumaat hari Nabi hari Hari Senin Haa cerita Ruya Diriwayatkan Tengok Nawawi guna kalimah Ruya Diriwayatkan Nabi sallallahu alaihi wasallam wulida maktunan masruran nah nabi kita dilahirkan dalam keadaan uh, bersudah berkhitan masruran tali pusat dia sudah putus cuma uh, apa ni riwayat ni ruya hadis <Sessus> la muhakik kata hadisnya tidak sahih hadis kata nabi kita lahir maktunan tu sebab tu ada riwayat mengatakan Datuk dia Abdul Muttalib yang khitankan dia. Tak apalah. Benda kecil-kecil tu kalau khilah-khilah lah. duduk. Kalau kita nak siasat sini semua. Jawabnya ada benda besar di belakangnya sedang menunggu. Iaitulah akhlak Nabi yang kita nak ikut. InsyaAllah. Baginda salah dikafankan dengan tiga kain putih. Tanpa pakaian ataupun serban. Sebagaimana diwayatkan dalam as-sahihah ini. Nah, jadi kita ni kadang-kadang bila mati guru-guru kita. Ayat ni tuan guru kita ni seumur hidup pakai serban kita pulah sebab dia lah. Nabi yang paling mulia sahabat-sahabat kafankan dia tiga helai kain putih laisa fiha qamisun wala imamah tak ada serban tak ada baju mai kita pakat wasiat kepada anak-anak kita belaka kalau ayah mati tak sedok pakai serban tak sedok pakai piah tak sedok pakai lain cukuplah dengan tiga kain kafan sebagaimana kufina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam boleh kata leh anda tengok sendiri anak-anak murid ni bila mati tu guru ayah tak leh ni Arwah ni gak. Mulah babo ni tak aje tinggal serban, kita pulah gak serban. Jadi Nabi pun tak pakai serban, kenapa kita nak pakai kan? Semua tu nak masuk dalam kubur, nak masuk dalam dalam apa? Dalam liang lahab lah Baiklah. Kata uh, Al-Hakim Abu Ahmad mengatakan, setelah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dikafankan, baginda diletakkan di atas katil baginda pada pinggir kubur. Maknanya lubang kubur sini dia ada katil macam uh, keranda pengusur jenazah tu. Ah uh, letak atas tu. Kemudian semua orang masuk untuk menunaikan salat jenazah sekumpulan demi sekumpulan mengikut giliran tanpa diimamkan oleh siapa pun. Tanda. Mayat siapa ke salat seorang-seorang tanpa imam? Mayat Nabi sallallahu alaihi wasallam sebab semua orang nak salat, tak mau aminkan doa. kalau kita kita, kita kita ikut orang ikut orang tak masing-masing nak salat untuk Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi orang lain tak sebutlah. Orang lain hak sunahnya kita salat berjamaah. Orang pertama yang menunaikan solat jenazah ke atas Nabi ialah Al Abbas, pak saudara dia. Kaumti kemudian diikuti oleh Bani Hashim, kaum Muhajirin, kaum Ansar dan orang-orang yang lain, orang-orang yang lain. Setelah selesai. Orang dewasa, kanak-kanak pula masuk menunaikan solat diikuti oleh kaum wanita. Kemudian barulah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dikebumikan sahabat yang masuk dalam kubur ialah Al-Abbas, Ali, Al-Fadlu, Qusam Kus, uh, dengan Sa' Sa'. Takut membaca Qusam, bukan Qusam. Tulis Qusam. Qaf, Sa, Mim, Qusam. Dua orang anak lelaki Abbas dan Syukran. Tulis Shin, Qaf, Ra, Alif, Nun, Syukran. Jangan duduk main Syukran. Payuh main Arab dengan Melayu ni. Nah, syukran nama dia. Beliau berkata lagi ada yang mengatakan Usamah bin Zaid dan Aus bin Khawli juga bersama mereka. Tak tahulah mungkin dia masuk atau beri holo holo tanah. Nabi sudah dikebumikan dengan cara lahat. di Madinah tu ada dua cara, satu lahat, satu lagi dia letak dalam lubang gitu. Maka Rasulullah sallallahu dikebumikan dengan cara lahat waktu Sayyidina Abu Bakar maklumkan bahawa Nabi dikebumikan di tempat dia mati jadi sahabat gali kubur bincang pula nak lahak ke nak syak syak ni buat lubang jadi sahabat-sahabat dia bincang siapakah penggali kubur yang datang esok jadi Alhamdulillah Allah pilih penggali kubur yang buat lahak kalau contoh pergi ke kubur bakit sampai hari ni semua pakai lahak Kubur Mekah lah. Dia syuk, dia pakai lubang gitu. Ready made pula tu. Kubur dia siap dah. Masa kita pergi kubur Ma'la, rasa ke tidak? Masuk dari kubur tengok, dia kali siap dah. Sebab terlalu ramah orang mati Mekah ni tak tahan dia. Ha, di Madinah masih lagi guna lahak. Maka, wa alihi, bunia alihi apa ni, dan diletakkan batu bata pada lahat baginda orang Arab ni tak guna kayu dia tak guna kayu dia panggil kayu apa kayu tutup lubang mayat ni long Ya, dia guna batu. Dia guna batu, batu tanah letak saja. Bukan batu semen, batu tanah. Lor ni pun Madinah masih batu tanah. Uh, dan ada yang mengatakan jumlahnya sembilan bongkah batu bata. Sembilan sembilan apa ni? Ketul. Kemudian mereka menutupinya dengan tanah, kubur baginda diratakan dan direnjis dengan air. Uh, musatahan mana tak ada tinggi-tinggi tak ada rata sama ya. ha, uh, kita sini kenapa buat tinggi sikit sebab tinggi tu kerana tanah tanah sini mendap. Tanah kubur kita sini lepas kubur ni kalau turun hujan turun dekatnya setengah kaki tu. Jadi kita kena naikkan lagi. Kubur Nabi sama alaihi dan di apa ni di di Jiruhaya tadi untuk apa Jirus. Nah, jadi kata di para ulama untuk nak rapatkan tanah. Nak rapatkan tanah bukan kerana acara-acara seperti yang kita buat sekarang. Kita kan ni pakat Jiruh Taala quana. Kau mari jiru pula jambu betubik hak tenon. Eh mari nak berkak sangatlah tu. Nah, dia panggil acara saja kita ini. Ini pun kata Ibnu Hajar dalam Takhlabi wa qala fi isnadihil waqidi. Sanak dia pun masih lagi dipertikaikan tentang sanak siram air tadi. Wallahu alam. Uh, beliau menambah lagi ada yang mengatakan Al-Mughirah turun ke dalam kubur baginda tapi perkara ini tidak sahih. Ada lagi yang dikatakan Abdullah Abdullah Al ni ayah Nabi. Ha, ayah Ma ta Abdullah walidu Rasulillah. Ayah Nabi meninggal ketika berusia 28 tahun. Ada pendapat 9 bulan, 7 bulan dan 2 bulan. Ada juga yang mengatakan hmm, maaf tukar. Ada yang mengatakan ketika ayah dia meninggal, ayah ayah Nabi sallallahu meninggal ketika Rasulullah berusia 28 bulan. Ha. Ada yang pendapat sembilan bulan, ada kata tujuh bulan dan dua bulan, ada juga yang mengatakan ketika ayah dia meninggal, Nabi masih lagi dalam kandungan mak dia. Ha. Hilah lah situ tu, mungkin tak ada alis darah tulis dia. Ayah dia meninggal di Madinah. Al-Waqidi dan penulisnya Muhammad bin Saad mengatakan tidak ada bukti menunjukkan beliau meninggal dunia ketika baginda masih dalam kandungan. Jadi semua tu, wallahu a'lam ulama-ulama tak tak sepakat dalam masalah uh, nabi ayah dia meninggal nabi masih lagi dalam kandungan ataupun sudah dikeluarkan ketika datuk nabi meninggal dunia ketika nabi berusia 8 tahun ada kata 6 tahun maka datuk dia mewasiatkan kepada abu talib pak saudara dia supaya jaga ibunda rasulullah sallah meninggal dunia ketika nabi berusia 6 tahun ada yang berpandangan ketika usia 4 tahun dan tempat dia tinggal mati di Abuak. Abuak jalan nak pergi ke Badar tu, jalan lama. Di situ Abuak. ni pun ada lagi orang lalu kat jalan lama tu. Baginda Nabi sallallahu uh, alaihi wasallam diutuskan sebagai rasul kepada seluruh Malaysia ketika berusia 40 tahun. Ada yang mengatakan 40 tahun sehari. Ah sikitlah. Nah. Tengok nota 26 mengikut apa ni kajian kajian muhakik kita ni bahawa pandangan jumhur ulama ialah Abdullah ayah dia meninggal dunia ketika Nabi masih dalam kandungan seperti yang ditarjihkan oleh Imam Ibnu Qayyim, Ibnu Katsir dan Az-Zahabi dan lain-lain ulama. Maksudnya masih dalam dalam kandungan. Baik. Kita pergi bab ni dulu. Nabi SAW tinggal di Mekah selama setelah dilantik menjadi Nabi selama 13 tahun ada yang mengatakan 10 tahun dan 15 tahun kemudian baginda berhijrah ke Madinah lalu tinggal di sana selama 10 tahun tanpa diperselisihkan tempoh oh Nabi kita duduk di Madinah 10 tahun tak ada khilaf baginda tiba di Madinah pada hari Isnin 12 Rabiul Awal hari Isnin 12 Rabiul Awal jadi ada kata Nabi kita masuk Madinah 12 bulan awal ada kata sampai di Kubah awal lagi. Khilaf juga situ. Tapi sahnya Nabi sampai Madinah 12 bulan awal. Al Hakim berkata Rasulullah wasallam mula sakit di rumah Maimunah pada hari Rabu dua malam terakhir bulan Safar. Jadi akhir Safar mana dia sakit lebih kurang dalam 10 hari. Baulah Nabi kita wafat sallallahu alaihi wasallam. Ah ha, tu gambar tu gambar kedudukan ke makam Nabi Sallallahu alaihi wasallam tengok dalam gambar buku tu ada makam Nabi kan? Ni, dalam gambar ni ada ada kubur ni. Ha, tiga kubur. Kamu ni kenapa ni? Apa ni segi segi tiga ni? Segi tiga ni apa? Segi tiga ni orang duk belakang ni, belakang masjid ni. Umar bin Abdul Aziz supaya kubur Nabi tak jadi kiblat. Maka dia buat gini, buat bucu ni. Nampak bucu ni. Itu hikmat dia. Bila Umar bin Abdul Aziz terpaksa akur kepada arahan khalifah aku pada arah khalifah suruh buat juga suruh masuk juga rumah-rumah nabi dalam masjid maka dia terpaksa kena ijtihad ijtihad dia nya dia buat segi bucu gitu jadi bila orang maya belakang belakang makan nabi tidaklah menghadap macam kiblat pak segi gitu ha, nah, itu dia panggil kita nabi sallallahu alaihi wasallam baiklah kita simpulkan apa yang telah kita belajar kita akan break sini dan kita akan masuk sesi yang kedua Iaitulah fasal awal kehidupan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Dengan beberapa peristiwa-peristiwa lain InsyaAllah Nabi kita lahir di Mekah Kemudian berhijrah ke Madinah Sampai di Madinah Nabi kita hidup berapa lama? 10 tahun Di akhir safar Nabi kita sakit Sallallahu Alaihi Wasallam Akhir safar Nabi kita sakit Di rumah Maimunah oleh kerana rumah Aisyah rapat dengan masjid. Rumah Aisyah sekarang sambung dengan raudah. Jadi Nabi senang duduk rumah Aisyah dia buka tingkap dia nampak orang masjid. Dia nampak siapa nak imam nak bagi arahan mudah. Maka Nabi tanya sallallahu alaihi wasallam, "Aina ana gadan?" Di mana giliran aku esok? Tengok ini dia panggil Nabi kita adil dengan isteri-isteri dia. Giliran rumah siapa esok? Jadi sahabat isteri tu dia fikir Nabi ni nak balik dekat masjid ni. Maka akhirnya Rasulullah minta izin dengan isteri dia, dia nak sakit dia ni duduk di rumah Aisyah. Itu semua wahyu daripada Allah sebab dia akan mati situ. Dan kubur dia di situ. Jadi pada bila Nabi kita sakit, kata Aisyah radhiyallahu anha wa ardaha, dia kata Nabi sakit kuat. Demam panah ni tu teruk. Bila sahabat mari tengok dia kata Rasulullah, laqad wa'aka wa'kan shadidan. Rasulullah ni sakit teruk sangat. Nabi kata Allah Taala beri kepada aku gandaan dua kali orang lain. Mana kalau orang lain panah dia mana doktor? Panah ni berapa eh panah demen? Eh? 37. Nabi ni 60. Panah. Mana dia kata aku ni wa'kan sekali lagi ganda orang lain sebab Allah Taala nak angkat darjat dia. Jadi bila Nabi kita sakit, Kadang-kadang dia sedar, kadang-kadang dia pingsan. Aisyah letak di tepi Nabi air. Diambil air, dia gosok, buat sabun muka dia. Nabi kata, Innalil inna mauti la sakarat. Nabi kata, mati itu sakit. Tengok ni, Rasulullah kekasih Allah nak mati sakit. Bagaimana dengan kita? Allah mustahil. Allah muhawin alina sakaratin maut. Allah Ta'ala lah permudahkan kematian kita insyaAllah. Waktimlah Nabi Husin Khatimah. Kemudian bila Nabi sedar dia tanya, nas, sahabat -sahabat "Salat nas? Sahabat-sahabat solat dah?" Aisyah kata, "Tak lagi duk tunggu Rasulullah." Nabi kata, "Muru Abu Bakrin fa yusalli bin nas." Abu Bakar solat. Aisyah kata, "Ya Rasulullah, Abu Bakar ni lembut sangat hati. Kalau solat aku takut dia tak sudah solat. Nanti dia menangis tak sempat nak solat." Nabi kata, "Muru Abu Bakrin, suruh Abu Bakar." Aisyah nak suruh Umar, Abu Bakar ya Allah ila Abu bakrin Allah Taala nak Abu Bakar maknanya itu isyarat bahawa yang akan ganti aku nanti Abu Bakar jadi Abu Bakar solat menangis kemudian satu hari nabi kita boleh bangun selek bang dia minta tengok oh gembiralah sahabat-sahabat tenang di belakang Abu Bakar sehinggalah sampai kepada saat nabi kita nak wafat pada pagi pagi Isnin tu adik-adik Nabi kita duduk di pangkuan Aisyah. Dia riba. Dia kata Rasulullah wafat di baina sadri wa nahri wa sadri. Mana di atas pangkuan gini. Aisyah duduk riba. Tiba-tiba adik-adik dia masuk, masuk pegang sugi. Pegang sugi? Nabi tengok. Jadi Aisyah faham bahawa Nabi nak bersugi. Sebab memang hidup Nabi sentiasa bersugi sallallahu alaihi wasallam. Dia pergi basuh sugi, pagi Nabi. Nabi sugi. Lepas Nabi sugi, Aisyah pun ambil sugi tu dia masuk dalam mulut dia. Dia kata itulah kali terakhir air Nabi sallallahu alaihi wasallam yang dapat dia diambil. Kemudian waktu itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beritahu kepada Aisyah bahawa ila rafiqil ala aku ni akan bertemu dengan teman yang tinggi waktu Nabi nak wafat. Nah, jadi maknanya dalam riwayat yang sahih semua mengatakan nabi kita wafat di mana? Di pangkuan Aisyah radhiyallahu anha. Mari puak Syiah dia tukar. Dia kata nabi duduk atas pangkuan Fatimah, nabi duduk kata ummati ummati. Jadi itu adalah riwayat itu, riwayat Syiah itu yang yang dia sebut. Ada hadis ummati tapi bukan hadis ini. Jadi pada saat itulah datangnya uh, malaikat maut ketika di pangkuan Aisyah maka nabi kita telah wafat ila rafiqil ala. Eh, Sapa tengok nabi kita dah senyap dah maknanya wafat dia letak jadi tak tahu nak pergi mana Abu Bakar belum ada di Madinah masa tu Abu Bakar duduk di Kobak di Sun duduk di rumah di sana Awu, Umar yang ada jadi Umar bangun kumpul sahabat-sahabat duduk kumpul depan rumah Nabi Umar berceramah siapa dia kata Nabi mati aku pukul dia maknanya Umar ni panik tak boleh nak terima keadaan Abu Bakar bila dengar peristiwa ni berlari daripada Kobak balik ke rumah Nabi terus dia masuk dalam rumah dia bebas sebab Aisyah tu anak dia mahram masuk dia kita tengok Nabi telah orang uh, panggil wafat Abu Bakar buka muka Nabi dia cium dia kata tib tahayyan wa majitan ya Rasul. jadi Abu Bakar keluar daripada rumah Nabi dia kata Umar ijlis diam Umar Umar tak pandai cakap. Diam. Abu Bakar pun cakap. Wa ma Muhammadun illa rasul. Dia kata ya ayuhan nas wahai manusia. Man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad Siapa dia sembah Muhammad, Muhammad mati. Konfo dah mati. Wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayu la yamut. Siapa dia sembah Allah, Allah Taala hidup tak mati. Dia baca ayat Quran, "Wa ma Muhammadun illa rasul." qad khalat min qablihi rusul Muhammad ni seorang rasul sudah mati ramai rasul-rasul sebelum -rasul ini afa imma ta'ut au qutilan qalabtum ala nabi apa kau baca umma terduduk ketika itu dia kata wallahi la ka'anna hadhihi al-aya unzilat al-an soal al-ayat ni baru turun sekarang mama muhammadun ila rasul qad khalat min qablihi rasul jadi umma apa tenang Awak Bakar tenangkan sahabat-sahabat Baulah mereka berfikir macam mana nak uruskan jasad yang mulia. Kata di para sahabat, masuknya Nabi salah ke Madinah, bercahaya Madinah. Wafatnya Nabi gelap Madinah pada ketika itu. Sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau tuan-tuan nak dengar cerita wafat Nabi ini panjang, ada tiga jam kuliah yang saya baca sebuah kitab namanya Wafatir Rasul. Ada dalam YouTube, tajuk dia Wafat Nabi. Ada tiga siri kuliah dengan di sana. Setiap kali kita cerita tentang wafat Nabi, memang Uh, kita rasa sangat dekat seolah-olah kita berada di Madinah pada waktu itu sallallahu alaihi wasallam jadi kita beri setakat itu dulu insyaallah kita akan uh, sambung pasal yang kedua setelah kita berhenti rehat 15 minit ya, cukup 15 minit 15 minit kita rehat seketika subhanakallahumma hamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين